Aku telah direzekikan Allah Subhanahu Wa Taala seorang anak lelaki dan aku menamakannya sempena nama ayahku, Ibrahim. Itu adalah antara satu babak dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu membahagiakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW dikurniakan seorang anak lelaki pada ketika Nabi sudah pun lanjut usia, dan anak itulah yang menjadi penyejuk mata dan keriangan dan kegembiraan buat Nabi SAW. Namun tidak begitu lama, lebih kurang 16 bulan, 1 tahun 4 bulan usia bayi tersebut. Pada ketika usia itu, bayi itu baru bertatih nak berjalan dengan segala gelagat comel, yang bermain dengan ayahnya, bermain dengan ibunya. Allah Subhanahu Wa Taala menguji Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kehilangan Ibrahim. Dan pada hari Ibrahim ditimpa penyakit, salah seorang utusan datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam memaklumkan, "Wahai Rasulullah, Ibrahim dalam keadaan tenat." Nabi bergegas pergi berjumpa dengan bayi kecil yang selama ini memberikan Nabi SAW kerehatan, kebahagiaan. Nabi mendukung dan Nabi memeluknya. Lalu di tangan Rasulullah SAW, nyawa Ibrahim ditarik. Dan pada ketika itu air mata Nabi SAW mengalir, sehingga para sahabat yang menganggap Nabi sebagai satu sosok yang terkuat, di mana mereka semua bersandar kepada Nabi SAW untuk mendapatkan kekuatan, mereka melihat Nabi SAW breakdown dan mereka tanya, "Wa anta ya Rasulullah, engkau pun menangis wahai Rasulullah?" Dan Nabi SAW menjawab, "Ya ibn al-Auf, innaha rahmah." Nabi kata, "Wahai anak Auf, aku itu adalah rahmat daripada hati." Kemudian Nabi sambung lagi, Nabi menangis dan Nabi menyebut, "Innal aina tadma." Hari ini air mata mengalir, wal qalba yahzan, dan hati sangat sedih, wala naqulu illa ma yarda rabbuna, tapi kita tidak akan menyebut apa yang tidak diredai oleh Tuhan kita. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim, wahai Ibrahim, sungguh dengan perpisahan ini la mahzunun, dengan perpisahan ini kami bersedih, dengan perpisahan ini kami bersedih. Dan apabila kita melalui ujian-ujian berbentuk kehilangan, bukan hanya ahli keluarga, pasangan ataupun anak-anak, ibu bapa, saudara mara, adik-beradik. Demikian juga apabila kehilangan harta, kedudukan, kerja, yang kita rasakan itu adalah kesakitan yang amat terasa di lubuk hati kita. Peritnya seolah-olah disiat atau disengat dengan satu perkara yang amat menyakitkan. Dan kebanyakan masa apabila kita merasakan hal tersebut, kita pun menjadi bingung, terasa seolah-olah kita sendirian, seorang diri menanggung sakit dan derita tersebut. Dan kalau kita lihat, tentunya topik ini ditulis para ulama dengan begitu panjang lebar, kerana dunia ini kita datang dan kita akan seringkali melalui proses tersebut, dan mereka menyebut ini adalah proses detachment. Pada ketika hati kita sudah mula mencintai sesuatu dan mengambil tempat yang besar di dalam hati kita, lalu Allah Subhanahu Wa Taala dari masa ke masa akan menguji agar hati itu kembali mutlak bergantung hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai cinta yang paling tinggi. Dan dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Ali Imran ayat yang ke-14, memang dihiaskan, memang dijadikan kesukaan manusia. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khaylil musawwamati wal an'am wal harth, dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah kata, dihiaskan, dijadikan indah kepada manusia kesukaan kepada wanita-wanita, anak-anak, harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak, kuda peliharaan yang bertanda lagi terlatih, kalau hari ini dalam konteks kenderaan yang berjenama dengan kuasa kuda yang tinggi, yang mewah,
dan binatang-binatang ternak serta kebun-kebun tanaman. Ini adalah sumber pendapatan syarikat-syarikat dan pekerjaan kita. Semuanya itu ialah kesenangan hidup di dunia, dan ingatlah pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya, iaitu syurga. Dan bila kita lihat, apabila hati kita terpaut kepada kenikmatan-kenikmatan ini, maka kita lihat dalam sirah demikian para anbiya. Misalnya tadi kita menceritakan bagaimana Nabi SAW pada usia yang sudah lanjut dikurniakan rezeki seorang anak lelaki, kemudian Nabi diuji lagi dengan diambil anak lelaki tersebut. Demikian Ibrahim AS. Dalam kita menyambut legasi ibadah korban, ibadah haji, kita jangan lupa bagaimana peritnya emosi Ibrahim AS sewaktu melihat mimpi menyembelih anaknya sendiri berulang-ulang kali. Anak yang didoa, dipohon kepada Allah agar dikurniakan puluhan tahun lamanya. Apabila dikurniakan anak tersebut, Allah uji, minta Ibrahim AS tinggalkan di padang ataupun di tempat yang lembah yang tidak ada hidupan satu apa pun. Itu sudah cukup berat. Kemudian Nabi Ibrahim pulang, dan pada ketika itu Nabi Ibrahim mendapati Ismail pada usia yang dia boleh bermain, berlari, melakukan aktiviti bersama. Lalu Allah uji sekali lagi dengan perintah untuk menyembelih anaknya sendiri. Tak usah kita cerita tentang sembelih. Kalau kita bermimpi pun kita mengapa-apakan anak kita, seringan kita menolak anak kita atau kita memukul anak kita pun sudah begitu menyakitkan, walaupun hanya melihatnya di dalam mimpi. Apatah lagi Ibrahim AS perlu melaksanakannya dengan tangannya sendiri. Namun daripada para anbiya, daripada Ibrahim AS, daripada Muhammad SAW, kita pelajari apa? Walau berat seperti apa pun ujian tersebut, mereka menjaga hati mereka agar tidak menyebut apa yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebenarnya kalau kita perhatikan dalam episod yang pertama, kita cerita 5 rukun Islam itu legasi Ibrahim AS. Itu satu sisi. Ada satu lagi sisi apabila kita dalami, kita lihat kelima-lima rukun itu adalah sebenarnya ibadah ataupun proses untuk kita melatih hati detach. Kita pisahkan daripada kesukaan dan kenikmatan dunia. Dan ada yang berlaku setiap tahun, ada yang berlaku setiap hari. Dan kalau kita lihat misalnya syahadah, kita memisahkan hati kita daripada la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita memusatkan kepatuhan, penyembahan, perhambaan kita semata-mata kepada Allah, tidak kepada yang lain, tidak kepada duit bukan Tuhan kita, jawatan bukan Tuhan kita, pengaruh, kemasyhuran, itu semua bukan Tuhan kita. Kita letakkan hati kita suci, hanya mentauhidkan hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, salah juga apabila kita sembahyang 5 kali sehari, itu memastikan kita pada waktunya kita perlu sempurnakan salat, walau sesibuk mana pun, walau sakit terlantar pun, solat tidak boleh ditinggalkan, melainkan kita sudah totally tak sedar dalam keadaan koma. Pada ketika itu tentulah kita tidak boleh menunaikan salat. Tapi walaupun kita terbaring, kita cedera, sehingga kalau tak boleh berdiri duduk, tak boleh duduk baring, tak boleh solat dalam keadaan baring, gunakan isyarat mata. Tak boleh guna mata, guna hati. Bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala letakkan satu rukun yang ia mesti dilakukan dalam apa keadaan sekalipun, walaupun dalam keadaan perang, dalam keadaan berlari. Sebab itu kalau kita perhatikan, dia melatih diri kita untuk tidak meletakkan apa-apa urusan dunia, kerja ke, mesyuarat ke, bisnes ke, sehingga kita meninggalkan salat. Itu maksudnya hati kita sudah lebih terpaut kepada dunia, melebihi Allah dan akhirat. Dan yang ketiga, dalam kita bekerja, tentu kita seronok mengumpulkan harta benda. Dan pada ketika itu Allah syariatkan zakat sebagai rukun. Pisahkan, detach hati kita daripada kecintaan kepada harta benda ni, berikan sedikit kepada orang-orang yang memerlukan. Dan itu Allah kata hak mereka. Dan kita dilatih untuk tidak cinta kepada harta melebihi pada kadarnya. Dan rukun yang ketiga ini juga melatih kita agar detach daripada kecintaan kepada harta benda. Dan siam, berpuasa, satu lagi rukun yang kita sebutkan sebagai legasi Ibrahim AS, juga demikian. Kita melatih diri kita untuk 1 bulan lamanya.
yang wajib dalam bulan Ramadan. Kita detach diri kita daripada nafsu kesukaan makan dan minum ikut suka hati pada waktu bila kita nak makan. Tak, kita ada waktu tertentu dan kita latih hati kita untuk tunduk kepada peraturan tersebut, dan tidak boleh ada hubungan suami isteri pada tempoh ataupun waktu yang ditetapkan, dan itu melatih diri kita untuk detach daripada nafsu kesukaan yang kita lakukan setiap hari. Dan yang terakhir tentunya haji, ibadah yang tak kiralah kamu statusnya apa, bani bilioner ataupun fakir miskin, kamu ni daripada bangsa mana yang dihormati atau yang dipandang rendah, pasport kamu besar mana nilainya sewaktu merentas sempadan negara-negara, itu semua dah tidak ada perhitungan lagi. Sewaktu kita berdiri di Arafah, semuanya pakai dua kain yang sama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya hamba-hambanya yang datang dalam keadaan sama. Kita berdiri sewaktu imam azan dan iqamah di Masjidil Haram dan memanggil kepada salat, kita tidak melihat lagi siapa berada di sebelah. Barangkali yang salat itu seorang pencuci lantai, yang di sebelahnya pula seorang pemimpin besar ataupun seorang hartawan yang kaya raya. 5 rukun Islam itu juga melatih diri kita untuk detach. Sebab tu apabila Allah menyimpulkan legasi Ibrahim AS dan dia pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut idh jaa rabbahu biqalbin salim. Dia datang kepada Tuhannya dengan hati yang suci murni, hati yang sudah dibersihkan daripada attachment dunia yang melebihi kadarnya, dengan hati yang semata-mata mutlak, hanya mencintai dan menghambakan diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hati inilah juga sebenarnya tempat kita mencari petunjuk sewaktu kita ditimpa musibah dan ujian. Tadi kita cerita bagaimana Nabi Muhammad SAW kehilangan anak. Nabi Ibrahim juga diuji dengan ujian yang sama, walaupun tidak sehingga perintah sembelih itu dilaksanakan dan dilakukan sembelihan itu, tapi ujian itu sudah dilepasi oleh Ibrahim AS ketika dia meletakkan pisau di leher anaknya dan melaksanakan perintah tersebut kerana taat secara mutlak kepada apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan. Sebab tu kita ingat, petunjuk adalah pada hati. Pada kita tengah susah, waktu tu syaitan akan datang dan menawarkan jalan keluar berbentuk haram. Tak ada duit, ni ada cara-cara nak dapatkan duit tapi haram caranya. Pada ketika itu hati kita diguncang dan diuji. Engkau menjaga hati engkau, submit, patuh, taat kepada Allah semata-mata, atau kau mula berfikir tentang jalan-jalan yang haram, mengikut apa yang syaitan tunjukkan. Sewaktu sama-sama kita ingatkan diri kita, bukan perkara yang mudah sewaktu diuji, sewaktu musibah itu datang. Pada ketika itu bukan senang kita nak lalui, tapi kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala pesan dalam Al-Quran surah yang ke-64 ayat yang nombor 11. Allah kata, ma asaba min musibatin illa biiznillah. Tidak ada satu kesusahan atau bala atau ujian yang menimpa seseorang melainkan dengan izin Allah. Wa may yu'min billahi yahdi qalbah. Siapa yang hatinya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia yakin Allah Subhanahu Wa Taala akan bantu dia, bawa dia ke jalan keluar, yahdi qalbah, Allah yang akan memimpin hatinya untuk menerima apa yang telah berlaku dengan tenang dan sabar, dan memberikan jalan keluar ke hadapan. Dia akan memberikan petunjuk mana jalan yang perlu ditempuh. Wallahu bikulli syai'in alim. Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Manusia mungkin tak faham apa yang kita lalui, manusia mungkin tak dapat hadam kebuntuan yang kita hadapi, tapi Allah Subhanahu Wa Taala Maha tahu. Setiap satu lintasan hati dan fikiran Allah tahu. Allah faham, dan mengadulah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tingkatkan keimanan. Kita berharap Allah Subhanahu Wa Taala berikan petunjuk kepada hati-hati kita semua. Bak kata pepatah orang Minang, biar putih tulang, jangan putih mata. Biar mati anak, jangan mati adat. Adat itu adalah jangan mati syariat. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.